sekarang nih, Faris. Nama siapa? Tak ingat. Fikri. Okey, Faris dengan Fikri. Cikgu buat eksperimen elektrolisis kuprum sulfat. Malah. Set up bateri semua ni. Set up. Tiba-tiba elektrik tak mengalir rupanya. Hari ni, elektrik mengalir. Jadi, kalau kita tengok, ada perubahan. Ada perubahan. But there is no bubble. Elektrik mengalir. Cuba tengok milliammeter ni. Kalau tak mengalir, dia duduk kat kosong. Kosong ni duduk kat tengah, kan? Dia kat sini ada elektrik lah. Bila ada elektrik, ada perubahan kimia. So, hok ni ni, hok hitam ni, negatif. Kalau negatif, hok ni ni jadi katod. Ni katod. Karbon ni dia hitam. Bila jadi perubahan kimia, sekeliling warna hitam ni, dia lepuk warna apa ni? Nampak warna apa? Warna koko atau pirang kan? So, terminal negatif, kita tengok dengan mata kita, dia ada pejar salut batai karbon ni. Batai karbon ni elektrod. Elektrod. Okay, dekat anod. Ada? Tak ada. So, ingat dah kalau kat terminal negatif ni, ada tersalut logam atau enapan warna perang. Enapan warna perang tu ialah nigapodiol lah demo ni letak ni. Apa letak ni? Air ke ni? Cikgu buel lah dia. So, hak ni ni logam kuprum. Warna apa? Perang. Sama tak dengan color hak? Sama. Cuma hak ni ni. Memang kita ambil dia gini dah kan? Hak ni ni mari mana? Dia mari dari larutan warna biru ni. Larutan warna biru ni dia kuprum sulfat. Kuprum sulfat. Sebab apa dia warna biru? Sebab dia ion kuprum. Bila kita elektrolisis dia sambung dengan bateri, tenaga elektrik, kan? Daripada ion kuprum ni, dia jadi logam kuprum. Ion kuprum warna biru. Logam kuprum dia warna perang. Nampak tak perbezaan? Okay, terima kasih ya. Okay, kita terasa lagi. Oh, tangan cikgu basah.